basement 1. Door opening. Door closing. Second story. Doors opening. Door closing. Level. Doors opening. Hello, welcome to my guys. Dia pula. Dia lelaki ni, dia ada BM. Tapi dia ada pekerja sendiri. Dia kira apa tau? Dia macam kau apa tu? Kau pergi Telegram lah, ada van diri, Telegram. Dia ada van yang bus, van bus tu. Dia masuk ni kapal ni, ambil korang. Dia tersesit dengan kapal ni, kapal ni. Door opening. Dia kerja kelab ni dah lupa diri tu. Ada kereta lagi. Betul lah, ayat tu. Oh, lupa diri. Lupa diri, sial. Ha? Door closing. Basement 2. Door opening.